modal yang gaiti orang muncul. Among kas ini berapa apa BSC quarter ni fishing? Dara, noroc de a zaga tini, a zaga fema, tu ma odisio fema calai. Sunt tini, te promot tini, iut nu te faca, sunt. Sunt de iut nu te se hospital, fizerapie, tosil, vino zaga o erotomani, sapai soli hazen, bolam bolam oi tamha. Inca sunt de bana van soli ca sa. Disun kaya kasi ni, jadi iut tunai. Iut tunai rawan suri dia suruh kaya kasi. Jadi jaga awak sini kasar tunai office job. Jadi siapa awak sini? Orang tu jaga awak kasar orang tu kan? Tunggu puno. Jadi kalau milih tanca kaya, tu siapa yang bidang kaya tu? Oh, aje. Tu. Tanca kaya, tim borok. Romai, romai kat pehlai. Kita romai kat pehlai. Dara, norok je awak juga, file mandang mana? Awak rok je office tila kelai tu mana? Asal je jaga rok sam solimeng. Awak jaga rok kisah panas kaya jangan kerida. Nanti, sung edisi ni awak tabok sini, bapa kerana ajar je bersuka, kau tuh kaya ka? Mungkin sung one suka, je edisi ni awak begini no office tu ngan bolong bolong itu ka? Edisi ni ya hinae, kebo naik belum kerai. Sini edisi area mana sung tiprasan ambil mana mila ye tanca kaya na one sugoi sung nakor katini je iut tongai rok sini je tipramotan buka keran je hanzam mai ya farai je nakor zat sini iut rok orang katini kaya disiplin kaya beta jaga us hafai rok kaya na objen kaya na bibi na office bolong mai toka sung bono je protector office sung doktor staff rok sung kok saka orang office tu ni sok sumai sung bolong rok pur sirak kaya na kaya sung saka orang ni je konsep rok sung selai kaya rega putai sung kuno kaya na Kan bagai sen, tapi mana coba nak kerja sen ni jinak, kudal dah rok tu, ye nak kerja sen ni jinak sampai kanai tu nung tu, asal bolong, kebang soli tu, kan bagai, sen nak kerja samun kanai hina thansa ni marat tu ye, bapa kerana hamzah mat tu ye, sen bagai mana, ek lawak ke thansa kanai sen samun kanai hina mat tu. Dah. Hamzah. Dah. Kalau balut, kalau balut.
불안거 멋있네. 응? 응.